sur l'amour de l'étude. Non. Oh, tout long. Jadi la moneti tak mani hobi tengok. Jadi abe rajak ni. Rajak apa? Mai lagi kita kahwin. Kahwin? Ha, kahwin. Boleh. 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 Tapi abah kena nak tanya Pak Yaya dulu. Ayuh Yaya. Ya. Nak tanya ayuh. Iyalah. Ayuh tu bekeh ko. Ha, ayuh baik. Baik. Ah, patut mari lah. Jom. Ku happy, tiba-tiba dia sakitkan hatiku. Tak apalah, terima kasihlah jadi kekasihku. Satu, dua, tiga, ku cintamu. Kau hanya satu menjadi kekasihku. Berjanjilah padaku sayang. Kita kena tanya nama dulu. Nama saya? Oh, dah. Nama kau?
apa ni? Nama kita ni Rosali Bema. Jadi yang popular tu ni Rosali. Oh, Rosali. Rosali. Oh, Rosali. Rosali Bema. Mak. Mak. Eh, okey, Rosali Bema. Ya. Agak nama Hoktino lah puluknya. Hoktino? Oh, aku tanya tak? Nama? Rohaya. Rohaya Mak Yi. Rohaya Mak Yi. Allah pelik pun nama. Layak lah nama. Rohaya. Rohaya Mak Yi. Mak Yi. Dia lagi. Mak Yi. Mak? Mai ibu, mai ibu. Oh, mai ibu. Oh, mai ibu. Tahu. Oh, awak nak tanya? Awak tanya. Eh, dati. Bapa pulak? Mus mai ibu jok. Yeah. Jadi, kita tengok dulu pengantin perempuan. Oh, tengok muka. Awak nak tengok. Oh, sabo. Takut saya muka. Ah, ini cuma di sini. Cuma di bakar. Ini. Sakitkan hatiku, tak apalah, terima kasihlah, jadi kekasihku. Satu, dua, tiga, ku cintamu. Kau hanya satu menjadi kekasihku. Berjanjilah padaku sayangku, kau akan setia.